Pernah tak anda terfikir? Eh, betul-betul fikir pasal peranan emas dalam melindungi duit kita, keuangan peribadi. Hari ini kita nak tengok sikit satu sumber ni, tajuk dia melindungi keuangan dengan emas. Jadi misi kita hari ini nak fahamkanlah apa cadangan dia pasal berapa banyak emas patut simpan kan. Dan lagi penting, kenapa dia kata emas ni macam benteng keuangan kita? Semua ni ikut apa sumber ni cakap lah. Okey, jom kita kita ungkai sama-sama pandangan puasa emas sebagai pelindung keuangan ni. Sumber yang kita tengok ni, dia ada sebut satu target. Macam target jangka panjang lah. Satu kilogram emas untuk satu keluarga. Kalau kita kira-kira harga sekarang, hu, dekat RM450,000 tu. Dia panggil ni benting terakhir keuangan. Wow, bunyi macam banyak gila kan? Mungkin rasa macam eh, jauhnya nak capai. Tapi jom tengok macam mana dia huraikan lagi. Ya, betul tu. Tak dinafikan, satu kilo tu dengar macam uh, besar sangat. Mungkin rasa gerun sikit mula-mula. Tapi yang menariknya kat sini, pandangan dalam bahan ni, dia tak berhenti kat situ je. Dia bijak pecahkan target besar tu. Jadi langkah-langkah yang lebih uh, apa tu praktikal. Boleh sampai. Contohnya, dia cadang mula dengan target kecil sikit. Macam satu gram emas dulu ke, untuk dana reserve. Atau lagi satu cara, uh, biasakan simpan satu gram sebulan. Konsisten. Mesej utama dia jelas lah. Matlamat tu mungkin besar, tapi langkah pertama tu boleh je kecil. Kumpul sikit-sikit. Ha, macam tu lega sikit dengar. Lebih realistik lah kan. Okey. So, nampaknya bukan pasal kena ada 1 kilo esok pagi tapi lebih pada nak mula tabiat tu. Ini bawa kita ke satu lagi poin dalam sumber ni. Dia ada petik pandangan pakar kewangan Tuan Azizi Ali. Dia cadangkan simpan sekurang-kurangnya hmm 10 hingga 15% dari jumlah kekayaan kita dalam bentuk emas fizikal. Kenapa agaknya peratusan ni? Kenapa 10 ke 15% tu yang dia highlight dalam petikan ni? Eh? Ada sebab khusus ke? Okey. Uh, kalau ikut apa yang sumber ni tulis, ada beberapa sebablah kenapa 10-15% tu dicadangkan. Satu, nilai emas ni. Uh, sejarah dah tunjuk ia lebih stabil, kurang terjejas kalau ekonomi ke politik ke tak menentu. Tak macam aset kertas. Kedua, ia aset fizikal, kita pegang sendiri. Jadi ada privacy sikit kat situ, orang tak tahu kita ada berapa banyak. Dan ini mungkin poin paling penting yang sumber ni tekankan betul-betul kan. Kelebihan unik emas ni, ia tak boleh dibekukan. Ha, ni penting. Katakanlah jadi benda yang uh, teruk sangat dari segi kewangan. Contohnya bankrap ke atau kena siasat bawah AML, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram tu kan. Yang pihak berkuasa boleh beku akaun bank, rumah, semua tu masa siasatan. Ha, emas fizikal yang kita simpan sendiri ni, dia tak termasuk dalam senarai aset yang boleh dibekukan tu. Jadi ikut pandangan sumber ni lah, inilah, inilah um, kelebihan mutlak emas. Aset lain mungkin sangkut, tapi emas ni masih cair di tangan kita. Kelebihan tak boleh beku ni lah yang betul-betul buat emas tu jadi macam uh, benteng terakhir kan ikut sumber ni punya hujah lah. Bukan setakat simpan nilai tapi dia jamin kita boleh guna kekayaan tu bila sistem lain mungkin um, tak berfungsi untuk kita. Jadi apa maksud semua ni? Untuk anda sebagai penyimpan, sumber ni ada guna satu analogi. Macam perumpamaan lah. Dia kata sediakan payung emas sebelum hujan. Maksudnya sebelum masalah kewangan datang. Betul tu. Analogi payung emas tu memang mm, tepat untuk gambarkan penekanan sumber ni. Kena sedia awal. Jangan tunggu dah nampak awan gelap baru nak cari payung. Kan? Sebaliknya, kumpul sikit-sikit emas tu, masa kewangan kita okey lagi, stabil. Jadi kalau nak rumuskan, dari apa yang kita bincang dari sumber ni, emas tu bukan sekadar simpanan biasa atau pelaburan je. Dia dianggap macam barisan pertahanan terakhir kewangan paling kuat. Sebab utama sebab ciri unik dia itulah yang kalis pembukuan aset. Ini yang bagi dia status pelindung terakhir keluarga dalam konteks pandangan ni. Okey, menarik perbincangan kita berdasarkan sumber ni ya. Sebagai penutup lah kan, kita tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan bila dah tahu pasal ciri unit emas ni yang sumber ni highlight ya, terutamanya pasal kebal dari pembekuan aset tu. Macam mana agaknya ini boleh buat anda fikir balik pasal peranan aset-aset lain macam duit simpanan, saham, rumah dan emas dalam pelan keselamatan keuangan jangka panjang anda sendiri. Ha, satu soalan strategik tu untuk anda renungkan lepas ni.